saya Salim Zahra. Saya mengusulkan sebuah pusat kecantikan terapi spa di Seksyen 7 Shah Alam. Saya dah memulakan bisnes ini secara sampingan sebenarnya bermula di Kuala. Tapi dalam tahun ini, Alhamdulillah saya dapat buka sebuah center di Seksyen 7 Shah Alam. Saya buat masa ini saya ada dekat promosi sehingga akhir Februari. Saya buat hanya RM30 untuk dalam sampai akhir ini, akhir Februari. RM30 untuk dua perkhidmatan, facial dan juga sauna, atau facial dan body scrub, atau kalau nak buat body scrub dan sauna sekali. Kalau nak datang, boleh call saya 012-381-4406 atau boleh jumpa saya di Facebook Salina Muhammad Saleh. Page saya Lean Beauty Wellness. Okay, pendapat saya tentang mentor niaga ni amat baik sebab kita dapat rangkaian dan kita juga boleh bagi rangkaian dekat kawan. Di mana kita boleh mengembangkan bisnes kita antara satu sama lain dan kita boleh extend lagi bisnes kita dan boleh bertukar-tukar pendapat, insyaAllah.